Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hari ini Shaila nak share resepi rasam ketam. Rasam ni adalah sejenis sup campuran herba tradisional India yang baik untuk kesihatan. Jom kita mula sekarang. Shaila ambil kaki kecil sahaja dari 1 kilo ketam. Badan dan kaki besarnya kita guna untuk masakan ketam paratha pedas ala kampung. Link videonya nanti Shaila letak di hujung video ni. Jika anda baru ke channel ini, sila subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng untuk mendapatkan video resepi terkini dari Dapur Shaila. Mula-mula kita tumbuk dulu kaki ketam ni sikit. Sikit saja, tak perlu sampai hancur. Kita ketepikan dulu. Untuk menyediakan campuran rempahnya pula, kita masukkan 1 biji tomato, 3 biji bawang kecil, 3 inci halia, 4 ulas bawang putih, 3 tangkai cili kering, 1 sudu besar jintan putih, 1 sudu besar lada hitam. Tuang sedikit air dan kisar bahan-bahan ni sehingga lumat. Dah siap blender, kita ketepikan dulu. Panaskan sedikit minyak. Masukkan 2 batang kayu manis, 1 kuntum bunga lawang, 1 biji bawang yang dipotong dadu, dan 2 tangkai daun kari. Kita tumis bahan-bahan ni sehingga naik wangi. Kita tuangkan bahan-bahan yang dikisar tadi. Cawan blender ni kita boleh bilas dengan sedikit air. Masukkan 1 sudu kecil serbuk kunyit, 1 sudu kecil garam dan kita biarkan ia mendidih sehingga pecah minyak. Sekarang kita masukkan kaki ketam yang ditumbuk tadi. Tambahkan sedikit air dan gaul sehingga semuanya bercampur. Kita biarkan mendidih selama 10 minit. Yang ini air asam jawa. Kita larutkan asam jawa sebesar guli dengan 200 ml air. Tuang air secukupnya dan tutup kuali. Kita biarkan ia mendidih lagi selama 20 minit dengan api yang kecil. Akhir sekali, taburkan 5 tangkai daun ketumbar. Rasam ketam dah siap. Ianya boleh dimakan bersama nasi atau dinikmati sebagai sup. Kita juga boleh minum sebagai minuman panas. Boleh diminum begitu saja atau ditapis dulu jika perlu. Rasam ini dipercayai turun-temurun untuk memanaskan badan. Ianya amat mujarab untuk mencairkan kahak, demam selsema, batuk dan lain-lain. Elok diamalkan sewaktu musim hujan. Sekian dulu resepi hari ini dari Dapur Shaila. Shaila berharap anda semua sudi cuba resepi ini. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru dan juga like, komen dan share.